Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesi saya ni bertambah mudah kerana telah diulas dengan itu panjang lebar oleh uh, Yang Amat Bapa Timbalan Perdana Menteri tadi dan telah pun diulas dan ditambah dimantapkan oleh uh, guru saya Ustaz Manoh Manuti. Jadi sesi saya ini jadi ringkas jelah insyaAllah Hanya tambah-tambah daripada apa yang telah dikupas dengan begitu uh, baik sekali oleh uh, Datuk Sri Jeraja Ahmad Zaid Amidi dan juga Ustaz Manu Manuti Sekalian tajuk yang diminta ini adalah budaya damai di Malaysia Bagaimana Malaysia uh, nak jad, dijadikan suatu model untuk dunia? Ya. Uh, ini satu tajuk yang sangat menarik ya. Sebab saya melihat uh, gandingan Batu uh, Anwar Ibrahim dan juga Sirik Fadil pada tahun 70-an ketika sama-sama untuk mencetuskan kebangkitan Islam yang saya fikir uh, sebagai suatu uh, diberikan nama sebagai kebangkitan Islam 1.0 yang mencetuskan kebangkitan Islam uh, membawa Islam sebagai ad-din sebagai suatu kebangkitan untuk menerangkan memberi naratif Islam sebagai satu cara hidup uh, kemudian uh, saudara Anwar masuk AMNO dan Ustaz Sidik kekal menjaga gerakan kita ya. ataupun gerakan Abim dan pada 24 hari bulan November 2022, Saudara Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri yang bernampingkian Ustaz Siddiq tak sempat melihat apa yang beliau impikan kerana beliau telah meninggal pada 31 Ogos 2021 ya. saya melihat bahawa model damai di Malaysia itu dengan Malaysia Madani itu adalah kebangkitan Islam 2.0. Ya. Bagaimana daripada gerakan Islam anak-anak muda tahun 70-an sekarang ini ditawarkan dengan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana nak menterjemahkan idea Islam sebagai ad-din tersebut dalam bentuk kenegaraan. Maka diungkaplah negara Malaysia negara madani dan tajuk saya adalah model budaya damai di Malaysia. Dan saya ambil daripada buku Fikrah Sidik Fadil a uh, poin-poin penting yang berkaitan dengan budaya damai yang nak dibawa. Ya, ini satu perkara yang sangat penting. Bagaimana kita nak ber berhijrah daripada bicara soal Islam dalam bentuk gerakan kepada Islam dalam bentuk kenegaraan. Ya, hijrahnya Rasulullah ke Madinah tersebut adalah merupakan suatu usaha untuk merealisasikan Islam sebagai adin ad dalam bentuk kenegaraan maka diungkapkanlah Malaysia Madani. Mengapa Malaysia Madani? Kerana mendapat ilham daripada negara Madinah. Ya, Madani Madinah, Madani Madinah dalam konteks melihat model Malaysia Madani itu dalam konteks melihat contoh yang paling baik. Tidak ada contoh yang paling baik ala contoh yang ditunjukkan oleh ar-rasul Al sallallahu alaihi wasallam. Jadi kerana itulah point the uh, next slide seterusnya ialah negara madani adalah satu cita-cita Islamiah yang berteraskan revolusi akliah rohaniah yang telah mencipta transformasi sosial yang mewujudkan tata sosial baharu dan sistem ketatanegaraan yang menjulang martabat insan Islamlah yang mula-mula memperkenalkan konsep masyarakat madani di rantau ini apalagi yang ditunjukkan oleh Al Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat surah Al-Anbiya yang disebut oleh Ustaz Manoh tadi ayat Al-Anbiya 21 107 itu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maknanya rahmatan lil alamin bukan rahmatan lil muslimin bukan untuk orang Islam. Kalau kita membawa naratif Islam itu Melayu-Melayu itu Islam, kerangka dakwah rahmatan lil alamin itu akan tersekat. Kita terhambat di situ. Jadi kerana itu Islam itu sebagai rahmatan lil alamin, mesej rahmatan lil alamin tersebut adalah aman dan juga damai. Pendekatan aman, pendekatan damai. Ya, jadi kerana itulah kita lihat Madinah adalah manifestasi budaya damai dan bukan perang. Ya, Madinah itu terwujud kerana pendekatan dakwah dan juga akhlak. Ya, bukan perang dalam pembentukan sebuah negara. Tidak ada peperangan. Ya, asas kepada pembentukan Madinah adalah muakakhah, iaitu persaudaraan Muhajirin dan juga Ansar. Disebut sebagai Ustaz Sidik sebagai persaudaraan Muhajirin dan Ansar itu adalah konsep yang disebut sebagai ummah diniyah umat diikat kerana agama ya penting ummah maknanya Madinah itu diwujudkan sebuah ummah tetapi ummah antara muhajirin dan juga ansar sebagai ummah diniyah persaudaraan antara sesama Islam kerana agama ya. dan perjanjian melalui apa yang disebut sebagai perjanjian Madinah ya sebagai antara Islam dan juga bukan Islam sebagai ummah sia-sia, ya? diikat dengan kepentingan pembinaan negara antara Islam dan juga bukan Islam. Dan keseluruhan penduduk Madinah itu sebagai sebuah satu ummah, satu konsepnya ummah diniah, satu konsepnya ummah sia-sia. Itulah terbentuknya sebuah negara Madinah yang dapat sebagai sebagai suatu Uh, negara yang merujuk kepada aman dan juga damai bukan dengan peperangan sama dengan alam Melayu kedatangan Islam ke alam Melayu ini adalah dengan keadaan pendakwahan bukan peperangan tidak ada peperangan yang datang ke alam Melayu yang mengislamkan kita mengislamkan kita adalah para-para pendakwah dan juga para pedagang ya ini penting ada kesamaan di situ ya kedatangan Islam dalam Melayu bukan sebagaimana negara-negara wilayah yang lain yang datang dengan peperangan tapi yang datang adalah melalui pendekatan dakwah iaitu yang disebut sebagai sirif fadil sebagai halus dan juga bertahap pendekatan halus dan juga bertahap sangat penting konsep ini ya subtle but gradual itu sebab Orang-orang Melayu di alam Melayu ini apabila berlaku proses pertukaran agama demi agama daripada Hindu kepada Buddha tapi sampai kepada Islam itu titik akhir. Dia, dia dah sudah puas dengan agama Islam tersebut dan dia tidak lagi terfikir untuk menganut agama yang lain selain daripada agama Islam. Ya. Jadi dalam hal inilah sekalian bagi yang bukan Islam bicara soal Piagam Madinah itu menggambarkan you are included, kamu terlibat, kamu dimasukkan dalam konteks ummah, tapi ummah sia-sia. Bukan ummah diniah, ada perbezaan. Ya. Jadi kan itulah tak maknanya bila bicara soal uh, piagam Madinah perlu dikaji oleh orang bukan Islam. Ini bukan untuk orang Islam saja. Bukan Islam kena kaji juga sebab ini disebut oleh disebut juga oleh Ustaz Ustaz, Manon Profesor Hamidullah mengatakan the first written constitution of the world ditulis pada tahun 1938 mengatakan perlembagaan bertulis yang pertama di dunia itu adalah Piagam Madinah dan Piagam Madinah itu mengiktiraf kepelbagaian mengiktiraf wujudnya manusia yang bukan beragama Islam yang berlainan akidah dan gabungan yang sama dengan akidah yang bukan berkaitan dengan akidah itu digabungkan dalam satu ummah yang disebut sebagai dalam perjanjian Madinah tersebut tercatat Madinah. Ini suatu konsep yang sangat penting dalam merealisasikan cita-cita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Jadi konsep Malaysia Madani ini adalah merujuk kepada ya Madinatun Nabi yang mana intinya adalah Muakoh persaudaraan muajin dan ansar, yaitu ummah diniyah dan juga intinya adalah perjanjian antara Islam dan juga bukan Islam dalam konteks kenegaraan moden sekarang ini yang dikatakan ummah sia-sia. Ya. Yang kedua, next slide. Ya. Ya. Jadi dalam hal itulah naratif ini harus menjadi dominan dalam negara kita. Ya naratif Islam itu sebagai rahmatan lil alamin itu harus menjadi arus perdana dalam pemikiran masyarakat di Malaysia. Orang Islam dan juga bukan Islam merasa disantuni dengan pendekatan Islam rahmatan lil alamin. Sangat penting. Jadi kerana itulah ketokohan dan daya juang itu tidak dilahirkan namun ia dibentuk kita kena membentuk, ditempa dan diwarisi dalam lingkungan gerakan pembudayaan ilmu yang merakyat dan juga merimbun. Jadi bermakna naratif Malaysia Madani tersebut bukan naratif hanya untuk orang Islam. Tetapi naratifnya adalah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dan kontennya itu naratif itu harus mendominasi dalam semua masjid-masjid di dalam negara kita. Baru mereka faham konsep uh, soal wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Yang ketiga ini semua daripada fikrah Siti Fadil. Slide yang ketiga. Ya. Islam dan Melayu berpisah tiada. Ya. Retrospeksi identiti pemurnian jati diri Islam dan juga Melayu. Ya. Bicara soal Melayu itu bicara soal Islam. Ini penting. Pembinaan watak dan citra bangsa harus meliputi usaha memelihara nilai-nilai luhur warisan bangsa menggali yang telah lama tertimbus dalam peredaran zaman dan menyegarkan yang telah layu dalam pertukaran musim. Ini merupakan satu perkara yang penting. Islam yang datang secara halus dan juga bertahap merupakan suatu pendekatan yang sangat berkesan dalam jiwa orang-orang Melayu. Ya. Islam datang ke alam Melayu bukan melalui perang ataupun revolusi tapi melalui dakwah dan juga ahlak yang mulia. Jadi persoalan uh, ini penting Persoalan Melayu itu kita juga bicara soal Islam Tak boleh lari daripada persoalan Islam yeah. Next slide Slide seterusnya Ini diulas tadi oleh uh, Timbalan Perdana Menteri Soal Malaysia itu unik Bila berbicara soal Islam Rahmatan di Alamin Kadar ya, yeah penduduk Malaysia itu menggambarkan kepelbagaian. Peluang maknanya kepelbagaian dalam negara kita ini adalah suatu ruang untuk kita berdakwah, bukan suatu balak. Ya. Kepelbagaian itu adalah ruang untuk merealisasikan cita-cita rahmatan lil alamin. Ianya bukan satu balak. Bukan suatu masalah, bukan suatu yang menganggap sebagai satu cabaran yang menakut-nakutkan sama, sama kita. Ya. Jadi manaj malis itu ruang untuk kita berdakwah, ruang untuk kita menterjemahkan Islam wa ma ka rahmatan lil alamin dalam konteks menjayakan yang disebut sebagai Malaysia Madani merujuk kepada Piagam Madinah dan juga persaudaraan sesama Islam. Ini asas penting kepada kota Madinah ataupun Madinatul Nabi yang merupakan rujukan kepada kita semua. Jadi kalau kita sinikal dengan Malaysia Madani sebenarnya kita secara tak langsung sinikal kepada idea-idea untuk mengangkat sirah Nabi yang sangat penting dalam tradisi keilmuan umat Islam. Ya. Jadi Malaysia bukan negara Arab, Malaysia bukan negara Pakistan, mereka Malaysia adalah Malaysia dengan ciri-ciri yang istimewa yang harus kita anggap sebagai satu keistimewaan yang Allah telah anugerahkan kepada kita untuk menterjemahkan Islam itu sebagai agama yang rahmat ya. Dengan pendekatan la ikraha fid din, tapi akhlak itu merupakan suatu manifestasi Islam yang murni. Akhlak ya, penting. Next slide. Ya. Yang kelima, kesemua yang saya bicarakan ini ada dalam buku Fikrah Sidik Fadil. Kita kena baca bagi saya uh, Datuk Sui Anwar dengan Sidik Fadil ini adalah merupakan dua kembar satu bertarung dalam bidang politik satu bertarung dalam bidang intelektual dan gabungan itulah yang merupakan satu kekuatan kepada negara kita kalau dapat fikrah itu dapat fikrah ini dapat kita arus perdanakan. Yang kelima adalah fik taayus as-silmi. Ya, hidup bersama dalam budaya damai ini penting. Kita malangnya tidak menghargai kemakmuran perdamaian dalam negara kita. Kita anggap taken for granted, kita boleh laku apa sahaja kita suka. Sedangkan kemakmuran dan juga perdamaian ini adalah anugerah Allah Taala kepada kita yang perlu kita jaga dengan penuh perasaan cemburu. Don't take things for granted. Jangan ambil mudah tentang keamanan yang kita nikmati pada hari ini. Tanyakan kepada orang Palestin tentang apa itu kedamaian. Mereka faham pentingnya nikmat kedamaian tapi ada di kalangan orang Melayu tak faham tentang nikmat keamanan dia melakukan apa jaga apa juga dia suka demi nafsu politiknya tanyakan pada orang Syria tentang apa arti keamanan mereka faham tentang keamanan tanyakan orang Somalia tanya orang Iraq tanya orang Rohingya tentang keamanan mereka lebih faham tentang keamanan berbanding dengan kita yang sanggup menjadikan keamanan itu boleh kita permain-mainkan, perkotak-katikkan untuk kepentingan nafsu dan juga peribadi kita. Ini satu perkara yang sangat mengecewakan. Jadi kan itu naratif Islam sebagai rahmatan lil alamin itu dalam konteks negara badan ini harus kita wacanakan, kita harus kita harus perdanakan dan Islam dan juga bukan Islam termasuk dalam konteks piagam Madinah yang kita bicarakan. Jadi soal itu sebab dalam surah Al-Fusilat ya. Yeah. billati hiya ahsan, balaslah dengan cara yang lebih baik. Sudahnya nanti mereka yang bermusuhan dengan kamu akan berubah menjadi teman setia. Inilah pendekatan yang dibuat oleh pada menteri Anwar Ibrahim pada waktu ini. Dimaki Di hamun pagi petang siang malam bagi bantuan. Buat apa sekalipun, tolong bantu apa yang susah dia beriman dengan ayat ini. Ya, iaitu balaslah dengan cara yang lebih baik. Sudahnya nanti mereka yang bermusuhan dengan kamu akan berubah menjadi teman setia. Inilah approach yang yang kadang-kadang kita pun tak sabar. Ya, kita melihat komen-komen uh, terhadap apa yang beliau lakukan. Naik gaji pun ada masalah, bantuan Palestin ada masalah, bantu Kelantan pun ada masalah. Bantu, buat apa pun ada masalah. Jadi mana kita membaca pun naik naik, naik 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 geram tapi dia tenang saja teruskan teruskan buat kebaikan kita yakin bahawa dengan berbuat kebaikan itu akan menat, menat, menatijahkan sesuatu yang lebih baik ya poin saya yang ke-6 ya pendidikan al hikmah sistem pendidikan venacula Sekolah Tamil, sekolah Cina, sekolah kebangsaan masih berterusan hingga kini. Selain itu, sistem pendidikan Islam semakin berkembang begitu meluas. Justru generasi Malaysia sejak merdeka tidak berpeluang untuk menikmati hidup damai bersama. Maka nilai pendidikan Al-Hikmah perlu diterapkan dalam membentuk karakter dan warga yang mampu membangun negara secara bersama. Legasi pecah perintah yang diwariskan oleh British kepada negara kita Dengan mewujudkan sekolah vernacular Dengan mewujudkan sistem politik berdasarkan kaum Ini merupakan warisan penjajah Dalam politik umpamanya Tiap-tiap lima, tiap -tiap lima tahun kita akan berpegang dalam bincu, bincang soal perkauman Untuk menang pilihan raya Lepas itu kita harap boleh selama empat tahun kita boleh buat kerja tapi sejak akhir-akhir ini Tiap-tiap hari kita berpolitik Tentang isu perkauman ya? Jadi Apakah kita nak mempertahankan, mempertahankan Legasi penjajahan ini Yang telah memecah belahkan kita Sebab British datang kepada Negara yang dijajah, dia akan buat tiga perkara Tiga perkara dia akan bawa Pertama kejahilan Kejahilan bermakna sistem pecah dan perintah itu dianggap sebagai the only way untuk negara itu membangun. Ya, bahawa pendekatan pecah perintah itu adalah suatu satu kaedah modern yang kita terima saja. Jangan kita fikir untuk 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 mengolahkan sesuai dengan suasana terkini. So kita jahil dan kita dipropagandakan tentang hal-hal yang bukan berkaitan dengan kepentingan kita kejahilan yang dirancang dan yang kedua adalah kemiskinan yang dirancang. Ya. Yeah. Hazanah bumi diangkut ke negara mereka. Ini untuk kebaikan kamu. Kita akan bagi yang yang terbaik untuk kamu tapi hazanah kamu itu kita kaut ke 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 England supaya kamu bergantung dengan barang-barang yang kamu import dengan harga yang lebih mahal. Jadi kita dimiskinkan. Dirancang. Dan yang ketiga, perpecahan yang dirancang. Dirancang supaya kita berpecah. Itulah perlembagaan yang ada pada hari ini, yang kita warisi pada hari ini, ialah perpecahan yang dirancang. Supaya kita berpecah. dalam Daripada pendidikannya kita berpecah. Dari segi ekonominya kita berpecah. Dari segi politiknya kita berpecah. Dan sekarang lebih parah, dari segi agama pun kita berpecah antara satu sama lain. Jadi ini dikritik oleh Ustaz Sidiq dan menangani dia dengan pendidikan berhikmah. Nak buang terus pasak payah Tapi kita ambil pendekatan Subtle but gradual Halus dan juga bertahap Langkah ke arah itu mesti berlaku Kalau tidak berlaku Sampai bila-bilanya kita akan berada dalam keadaan Yang akan bergaduh sampai tak sudah Dan keadaan makin lama makin bertambah parah Ya Poin saya yang ketujuh merujuk kepada buku ini, ialah mau tidak mau kita kena bergantung dengan anak-anak muda. Naratif ini wama arsalna ka ila lil alamin konsep malaysia madani itu harus diterapkan dia harus pedanakan di kalangan anak-anak muda saya gembira apabila diputuskan untuk membuat program itu di MRSM sangat penting ya anak-anak muda itulah antara wasiat Rasulullah yang terakhir apabila Rasulullah melantik Usamah bin Zain untuk memimpin bala tentera melawan Rom umur 18 tahun keyakinan kepada anak muda tapi anak muda yang telah ditarbiahkan anak muda yang beri, yang, yang, faham tentang apa itu Islam sebagai ad-din Islam sebagai rahmatan lil alamin barulah anak muda itu diberi kepercayaan bukan kerana mudanya tapi kerana tarbiahnya kalau tarbiah itu dapat dimantapkan maka ini akan merupakan suatu kaedah yang paling baik inilah merupakan satu hal yang sangat penting jadi rumusannya sekalian next slide ya yeah. gagasan oleh Datuk Si Fadil adalah tunjang kepada intipati agenda Malaysia Madani yang menggarap kekuatan semua pihak baik agensi kerajaan, pertubuhan sivil maupun sektor swasta untuk berperanan dengan efektif dalam menjamin kesejahteraan setiap warga Malaysia dan umat keseluruhannya. Jadi inti kepada Malaysia Madani adalah banyak daripada fikrah Sidik Fadil yang telah pun dibukukan. Pengalaman kebangkitan Islam tahun 70-an 1.0 sekarang itu kita nak terjemahkan dalam bentuk kenegaraan iaitu kebangkitan Islam 2.0. Karena itu dan sekalian kerana, kerana nikmat aman dan damai Allah Taala anugerahkan itulah maka berbondong-bondong umat Islam daripada Palestin, daripada Iraq, daripada Somalia, rohnya datang ke negara kita. Ya. Dalam kalau kita faham konsep mu'ahoh tadi, mereka itu datang bukan kerana pilihan mereka. Mereka tidak ada pilihan sebab negara mereka berperang. Maka kita akan lebih terbuka, tak timbul isu anak tempatan dengan anak luaran. Sebab barakah itu datang dengan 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 hadis Nabi, wallahu fi auni abaa maka na abdu fi auni akhi Allah Taala akan menolong hamba-Nya selagi mana hamba itu menolong hamba yang kesusahan ya tak timbul soal tumpukan anak tempatan ya sebab hadis Nabi itu jelas wallahu fi auni ab maka na abdu fi auni akhi Allah Taala akan menolong hamba-Nya selagi mana hamba itu menolong orang yang susah Apalah 40 orang daripada Palestin yang datang nak jadikan isu. Tambah dengan keluarga dia Ekonomi Malaysia akan hancur Negara kita akan berantakan Atau apa ya. Namun demikian dengan menolong mereka itulah Allah Ta'ala memberi keberkahan Aman itu akan berterusan Damai itu berterusan Dan Malaysia menjadi contoh bagaimana Islam itu Dapat menterjemahkan Ayat Wama arsalna ka'illah Rahmatan lil alamin. Itulah maksudnya. Allahumma wala mudah-mudahan ada kebaikannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis pohon yang